Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan uh, salam sejahtera kepada semua warga Kolej Vokasional Matang uh, dan selamat kembali uh, ke Kolej Vokasional Matang kepada pelajar-pelajar uh, DVM yang akan memulakan sesi bersemuka kita pada 4 uh, hari bulan Oktober. Tapi untuk pelajar asrama mereka akan mula bergerak ke asrama bermula pada 1, uh, 2 dan 3. Uh, oleh yang demikian, uh, berhubungan dengan uh, pendaftaran Untuk sesi kali ini, kita ada sedikit perbezaan berbanding dengan sesi-sesi yang sebelum ini uh, Kita berpandukan kepada garis panduan pengoperasian sekolah uh, 3.0 Di mana dalam taklimat saya kepada guru dan uh, uh, para, uh, para pelajar yang bertanya beberapa soalan di kalangan ibu bapa pun ada juga yang uh, bertanya soalan-soalan uh, yang berkaitan tentang uh, sesi bersemuka yang akan kita mulakan nanti. Uh, antara soalan yang saya terima ialah um adakah semua pelajar uh, diploma, diploma 1 dan diploma tahun 2 akan tinggal di asrama. So untuk menjawab soalan tersebut sebenarnya kita telah ditaklimatkan oleh pihak WPLTB uh, yang mana dalam uh, surat tersebut, ada menyatakan semua pelajar uh, DVM yang akan hadir untuk sesi bersemuka ini akan tinggal di asrama. Tujuannya sebenarnya ialah untuk kita membentuk satu gelombang selamat. Yang istilah yang digunakan uh, bagi uh, menempatkan pelajar di satu tempat yang akan membentuk persekitaran yang lebih selamat. Kerana uh, keadaan apabila pelajar mendaftar, eh, pelajar akan mula mendaftar pada hari, kalau uh, DVM 2 kita tetapkan pada hari Sabtu. Eh, iaitu uh, bermula pukul 2 hingga pukul 4 petang. Manakala DVM 1 akan hadir pada hari Ahad, uh, sama juga pukul 2 hingga pukul 4 petang. Di mana apabila mereka hadir, nanti kita akan buat satu sesi Uh, ujian saringan ya okay. ujian saringan kesihatan menggunakan kit yang dibekalkan oleh pihak PPD jadi uh, selepas uh, ujian tersebut sekiranya keputusan ujian uh, negatif maka barulah pelajar yang di uh, apa nama dibenarkan untuk mendaftar ke uh, asrama Manakala sekiranya uh, keputusan ujian saringan itu kita dapati uh, po, uh, positif, maka kita akan uh, membenarkan ibu bapa untuk uh, mengambil anak dia semula bagi menjalani swab test di uh, klinik luar. Lah. Okay, jadi persoalan um, lain yang ibu bapa sering uh, kemukakan, terutamanya dalam pengurusan pelajar di bawah unit saya ialah jika anak saya tidak dapat ke asrama atas sebab-sebab tertentu, apakah tindakan daripada pihak sekolah? So, untuk menjawab soalan ini, kita memberi beberapa kelonggaran, terutamanya apabila melibatkan kes-kes pelajar yang masih dalam karantin, pelajar-pelajar yang ada temu janji dengan doktor. Sebagai contohlah saya bagi tahu kalau pada 4 hari bulan tu dia masih ada temu janji dengan doktor maka kita membenarkan pelajar itu datang uh, selepas temu janji tersebut ataupun bagi yang kuarantin apabila tamat kuarantin uh, setelah dia dapat RO uh, release order daripada KKM uh, barulah dia dibenarkan untuk mendaftar ke asrama tetapi uh, dalam masa yang sama uh, pihak ibu bapa juga perlu menulis surat kepada pengarah dan memberitahu justifikasi sebab-sebab uh, kenapa uh, anak mereka tidak dapat hadir pada uh, tarikh yang sudah kita tetapkan. Jadi uh, surat tersebut akan memberi kita uh, membolehkan kita untuk uh, uh, mempertimbangkanlah eh, tentang uh, tugas-tugasan yang belum anak dia ataupun tugas amali ya, terutamanya yang belum disiapkan dan kita akan uh, beri ruang dan peluang untuk dia menyiapkan segala tugasan-tugasan yang uh, tertunggak. So, seterusnya, soalan daripada Ibu Bapa juga tentang, ada juga bertanya tentang uh, uh, tidak dapat hadir uh, dalam waktu yang telah ditetapkan dan uh, berasa bimbang dengan uh, markah ataupun... Uh, Uh, persiapan anak dia dalam PB khas, yang kita panggil PB khas, tempoh PB khas tersebut, ya. Eh. Uh, untuk menjawab soalan ini juga, sebenarnya kita diperuntukkan uh, masa selama lebih kurang 3 minggu. Dalam masa 3 minggu tersebut, uh, sebenarnya ruang itu ialah untuk guru-guru uh, menyediakan pelajar sebelum dinilai, ya. Eh. Itu satu. Yang pertama. Yang keduanya ialah bagi pelajar yang mungkin telah membuat persiapan sebelum ini tetapi mendapat uh, uh, markah yang agak kurang so, peluang ini akan uh, memberi peluang ini kepada mereka untuk memperbaiki lagi markah-markah yang terdahulu. Eh? Sama ada dalam bentuk uh, dia mem membuat semula ataupun dia mem memperbaikilah tugasan yang telah dia buat. Jadi kesempatan inilah yang kita harapkan. Pelajar akan menggunakan sepenuhnya peluang ini untuk mendapatkan keputusan yang lebih baik lah. Itu sebabnya tujuan untuk sesi bersemuka. Ia terutama sekali apabila melibatkan amali. Amali yang tidak dapat dibuat semasa PDPR, jadi penilaian dan penilaian dia cuma akan dibuat dalam ruang masa yang kita sudah berikan ini. Uh, soalan yang seterusnya uh, anak saya ada temu janji dengan pihak hospital. Siapakah yang akan menguruskan jika anak uh, kami berada di asrama? Okey, um, apabila kita menetapkan uh, semua pelajar uh, tinggal di asrama, uh, dia sekaligus sebenarnya akan uh, menguruskan ataupun kita akan me, uh, apa nama kita akan menguruskan proses-proses yang terlibat kita tujuan utama kita tidak membenarkan pelajar keluar masuk ialah untuk uh, keselamatan lah eh. keselamatan karena apabila ada pelajar yang keluar masuk maka lagi mudah untuk dia terdedah lah kepada uh, Uh, kumpulan ataupun orang luar. Jadi apabila diuruskan oleh pihak sekolah, katakanlah uh, dalam minggu pertama tersebut pada hari Rabu dia ada temu janji dengan doktor yang dia perlu hadir. Uh, kalau dia harian mungkin ibu bapa dia akan terus bawa ke uh, klinik ataupun hospital. Tetapi apabila dia berada di uh, asrama, maka uh, guru pembimbing yang akan menguruskan. Uh, semua urusan uh, pengangkutan dan apa nama untuk memenuhi janji uh, temu janji tersebut. Dengan arti kata lain, uh, pihak sekolah menyediakan kemudahan uh, dari segi pengangkutan membawa pelajar asrama untuk hadir ke hospital ataupun klinik uh, dan selepas selesai uh, temu janji dengan doktor tersebut, dia akan dibawa semula kembali ke asrama. Jadi uh, ibu bapa tak perlu rasa terlalu bimbanglah eh tentang berkaitan dengan uh, hal tersebut. Okey, uh, seterusnya. Eh uh, adakah ibu bapa dibenarkan berjumpa dengan anak pada hujung minggu? Uh, soalan ini sebenarnya semenjak uh, semenjak sesi yang lepas pun uh, kita ada berdepan jugalah dengan isu ini di peringkat di pihak pengurusan sekolah atau pengurusan asrama, kita lagi masih lagi mematuhi SOP yang memang uh, dikeluarkan sebelum inilah uh, apabila anak sudah berada di asrama, jadi uh, mereka akan di, uh, mereka sebenarnya tidak dibenarkan untuk berhubungan lah maksudnya berjumpa secara face to face Uh, ataupun uh, perjumpaan yang ada bersentuhan. Uh, tujuannya tadilah eh, untuk mengelakkan daripada uh, rantaian itu. Eh. Kita nak memutuskan rantaian tersebut. Sebenarnya, kita membenarkan pelajar untuk uh, membawa handphone dengan bersyarat. Eh. Uh, antara yang kita pertimbangkan ialah untuk memudahkan komunikasi walaupun anak di, mereka berada di asrama tetapi masih lagi boleh berhubung berhubung dengan ibu bapa dan ibu bapa boleh lagi mengetahui tentang uh, keadaan anak mereka di asrama dan sekiranya jika memerlukan uh, ibu bapa perlu menghantar barang-barang kepada anak mereka di asrama maka uh, kita perlu akulah dengan peraturan yang sudah kita tetapkan iaitu uh, barangan ataupun kiriman tersebut Tendaklah di, uh, dihantar kepada pihak pengawal keselamatan eh, dan mengisi boranglah. Uh, uh, selepas itu, uh, tinggalkan di pondok keselamatan. Maka pada waktu-waktu yang sudah ditetapkan, maka kami akan membenarkan uh, anak mereka untuk mengambil uh, barangan ataupun kiriman tersebut. Itu pun apabila uh, pada hari uh, Sabtu dan Ahad lah. Untuk hari-hari biasa, biasanya, Uh, pihak uh, pengawal keselamatan akan menghantar uh, barangan kiriman tersebut ke bilik pengurusan asrama. Di bilik pengurusan asrama akan ada jawatankuasa yang bertugaslah untuk menghantar uh, kepada pelajar-pelajar uh, yang berada di asrama. So uh, kita sekarang ni berdepan dengan situasi yang uh, yang agak luar biasalah maksudnya tak kata orang dia uh, norma baru dan kita menyesuaikan peraturan-peraturan uh, ni berdasarkan tentang SOP SOP ataupun garis panduan yang dikeluarkan oleh pihak um, kementerian KKA uh, maupun daripada pihak PPD ataupun pihak BPLTB. Uh, tujuannya tidak lain dan tidak bukan ialah untuk uh, membentuk apa uh, sekitaran yang selamat supaya ibu bapa tidaklah merasa terlalu bimbang dengan keselamatan anak-anak mereka yang sekarang ini berada di asrama. Dalam masa yang sama juga, anak-anak mereka yang berada di asrama akan dapat menjalani sesi pembelajaran yang lebih berkesan. Kerana apabila melibatkan amali, rasanya memang lebih sesuai untuk sesi bersemuka. Berbanding dengan uh, situasi uh, PDPR sebelum ini So rasanya saya berhenti di sini dulu Walaupun ada lagi banyak persoalan yang uh, saya perlu jawab InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di lain waktu dan lain ketika Sekian terima kasih